Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel Disan Blog. Orang tin for our Asian menu blog lo ya. So pakai tin video kursi dah. So guys kamera lempar kan isi full selat. Ami isi yang nama by brothers tu tu naik. So tahu lo guys ke full selat lagi bos. So beautiful buat tu kita malu kita apa. So kita on full lagi mood. Dan nama lo kita apa tin jawa. So let's go. Guys, kami dah ikut untuk bawa laksa. Bawa orang kita bawa ke laju itu. Hari kerana ia alih bayar faisi, alih bayar orang kita bawa ke laju. Nampak tu jadi bayar ayam kelan tu. Ayam tu tu supaya dia asyik kelan tu Islam ada dia ya, tuh orang ini. Tuh, tuh marah bawa ke laju juga. Ayo juga. So guys, alih bayar ada YouTube channel nase. So, bayar YouTube channel nama description box tu dia rak mosa. Bayar support korba, bayar channel subscribe korba. So, kami dah kau match ke laju itu. So, video full watch korba tu, cara mana lupa tau. So guys, kami akan full kelas yes. Aram dah jaimu ki. So, kami keramu cah satu bayi kontrol lek kelas. Islam dah kau kelas la faham dah. Keramu cah satu bayi he ini polis dua se full kelas itu kita harus baca lagi. Kami online faham, kita pasti boleh faham na. Aro, kami dah satu bayi gua se. Taro kau jadi faham kelas kai bah. Kita online faham dah. Online kelas kita faham dah. Online faham. Kami online million di kelas. So guys, channel subscribe korba, pasti tengah bel like dan korba. So dekai bu next blog logo. So, kami dah lupa tahu kan.